Sementara itu, orang ramai diingatkan jangan mudah tertipu dengan pakej umrah yang murah yang ditawarkan agensi pelancongan. Sebaliknya, umat Islam perlu bijak memilih agensi pelancongan umrah yang berwibawa serta punya rekod perkhidmatan yang baik. Pengurusi eksekutif ada Lucia Travel and Tours yang berhad Dato' Ustaz Daud Cengah berkata banyak faktor yang boleh diambil kira untuk memastikan perjalanan mereka mengerjakan umrah berjalan lancar. Sebagai panduan kami melalui Andalusia ni, umat Islam hendaklah mencari satu package ataupun satu travel agent atau kita panggil syarikat pelancongan yang benar-benar berwibawa, termaklum dan dipercayai serta mereka ini sentiasa mempunyai track record yang baik. Dan macam kami Andalusia pun, kami kalau siapa nak pergi murah, kita tawarkan RM4,890. Ha, itu pun kita boleh buat untung dalam 100 lebih kurang. Dan tu 100 je kita tak ambil banyak. Tapi oleh sebab ramai pergi, mungkin akan bertambah keuntungan kita dan diberkati Allah kerana kita buat dengan cara yang paling jujur. Kadang-kadang ditawarkan RM2,900 pernah satu ketika. Lepas tu RM3,000, RM3,300. Dan paling atas di kalangan mereka ini RM4,000. Kan? Sebenarnya, umat Islam kena faham betul-betul bahawa kos penunaian ibadah umrah ni paling murah, tak boleh lebih daripada 48. Kalau dibuat bawah daripada 48, artinya memang satu syarikat yang saya rasa tak kena di mana-mana. Okay. Sebabnya pertama, tambang penerbangan saja pun sudah melebihi 3,100, ada yang 3,400. Itu dah standard sangat dah tu.